Jumaat lalu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Seri Dr. Saleh Tun Said Kruak merasmikan program My Cybersale 2016 di Sunway Pyramid Petaling Jaya. Acara Anjuran Perbadanan Pembangunan Multimedia MDEC ini akan diadakan selama 5 hari mulai 12:30 malam ini sehingga 30 September. For the very first time, this year's My Cybersale will have two mobile wallet providers participating. MOL Wallet by MOL Pay and Online Payment Services and MPay Wallet by Managed Pay Berhad. This is their first time on My Cybersale and this will create a more exciting shopping experience for many of you. Another new product featured this year would be MOL Cash, where buyers without credit card can pay for the selected items using cash at the nearest 7-Eleven and Petronas outlet. Anjuran kali ketiga ini melibatkan bukan sahaja peniaga barangan dalam talian, malah juga daripada sektor perkhidmatan. Orang ramai boleh mendapatkan tawaran hebat seperti potongan diskaun sehingga 95% daripada 600 peniaga dalam talian yang menyertai acara ini. Dengan penyertaan itu, My Cybersale telah mencatat rekod di dalam Malaysia Book of Records sebagai acara jualan dalam talian dengan penyertaan terbanyak. 4 syarikat penerbangan tempatan iaitu Malaysia Airlines, AirAsia, Malindo Air dan Firefly adalah antara sektor perkhidmatan yang mengambil bahagian. Terdapat juga penyertaan daripada farmasi seperti Guardian. My Cybersale 2016 turut menawarkan barangan berjenama antarabangsa antaranya Uniqlo, Giordano, Kinokuniya, Levi's dan Dell. Tidak ketinggalan penyertaan laman sesawang perniagaan dalam talian terkemuka seperti Zalora, Lazada dan Groupon. Selain itu, turut menawarkan barangan berjenama tempatan antaranya dari Sunway Group, Royal Selangor, 123RF, Christy Ng, Nilofa, Darabai Fatiah dan banyak lagi. Kami begitu berpuas hatilah dengan bagaimana the industry coming together to really embrace e-commerce dan kami juga dapat banyak sokongan daripada agensi-agensi kerajaan lain terutamanya KPDNKK dan juga SME Corp ya, untuk melaksanakan My Cybersale secara khusus dan untuk melonjakkan lagi e-commerce ekosistem di negara kita secara amnya. My Cybersale 2016 dijangka akan mencapai pasaran antarabangsa iaitu dari Indonesia, Singapura, Thailand dan Australia. Dengan sasaran keuntungan sehingga RM200 juta, My Cybersale juga pastinya dapat menyumbang kepada peningkatan e-dagang negara. Jadi, jangan lupa beramai-ramai, klik, slide and tap for great deals sepanjang 5 hari ia berlangsung. Siti Salwa Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.